Komputer itu kalkulator. Ramai orang mengatakan bahawa komputer itu kalkulator dan semestinya ada juga pihak yang pernah dengar seseorang itu mengatakan bahawa komputer itu adalah kalkulator. Jadi, adakah benar komputer itu kalkulator? Sebagai permulaan, marilah kita lihat nama komputer dalam bahasa Inggeris. Nama komputer dalam bahasa Inggeris ialah computer dan perkataan tersebut adalah daripada perkataan compute yang membawa maksud pengiraan. Oleh itu, mesin pengiraan dipanggil komputer. Perkataan compute juga mempunyai maksud yang lain, iaitu calculate yang membawa maksud pengiraan. Jadi, perkataan compute dan calculate mempunyai maksud yang sama, iaitu pengiraan. Oleh itu, komputer juga dikenali sebagai calculator. Fungsi asal komputer adalah sama seperti kalkulator, iaitu mesin pengiraan. Tetapi, terdapat juga perbezaan antara komputer dengan kalkulator, di mana komputer adalah lebih mahal, mempunyai lebih banyak fungsi dan komponennya lebih halus berbanding dengan kalkulator. Oleh itu, komputer juga merupakan kalkulator. Jikalau ada pihak yang mengatakan bahawa komputer itu adalah kalkulator, janganlah kita terperanjat kerana ternyata komputer itu adalah kalkulator.